Yang berhormat Tuan Sabri bin Aziz. Silakan Yang Berhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Untuk Yang Dipertua, soalan nombor satu. Silakan Yang Berhormat Menteri. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Ali Berhormat, pihak Kementerian melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia telah dan sentiasa memberi tumpuan kepada pembangunan infrastruktur komunikasi yang komprehensif melalui penyediaan liputan jalur lebar dengan menggunakan pelbagai teknologi termasuk talian tetap dan mudah alih yang dapat memberi perkhidmatan telekomunikasi yang lebih menyeluruh, stabil dan berkualiti di kawasan luar bandar dan pendalaman serta kumpulan yang kurang diberi perkhidmatan dalam masyarakat menerusi pembiayaan kumpulan wang pemberian perkhidmatan sejagat PPS atau dengan izin USP Fund. Untuk memperluaskan perkhidmatan jalur lebar mudah alih, pembinaan menara telekomunikasi dan menaik taraf alat pemancar komunikasi di menara komunikasi sedia ada kepada perkhidmatan 3G dan 4G dan sedang giat dilaksanakan di seluruh negara. Sehingga bulan Jun 2020, sebanyak 2,360 menara komunikasi telah siap dibina dan 280 menara masih dalam peringkat pelaksanaan. Manakala sebanyak 5,348 alat pemancar komunikasi di menara komunikasi sedia ada telah dinaik taraf kepada perkhidmatan 3G dan 4G. Dan sebanyak 11 alat pemancar komunikasi masih dalam peringkat pelaksanaan. Bagi perkhidmatan jalur lebar talian tetap pula, pihak kerajaan telah melaksanakan projek jalur lebar pinggir bandar SUBB dan projek jalur lebar luar bandar RBB yang menyediakan kemudahan jalur lebar berkelajuan tinggi di kawasan pinggir bandar dan luar bandar di seluruh negara. Sehingga bulan Jun 2020, sebanyak 639,676 sambungan telah tersedia, manakala sebanyak 34,781 sambungan masih dalam peringkat pelaksanaan yang dijangka siap secara berperingkat pada tahun 2020. Selain dari itu, bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan jalur lebar talian tetap pula, inisiatif penaiktarafan rangkaian berasaskan tembaga kepada rangkaian gentian optik yang melibatkan sebanyak 933,724 pelanggan sedia ada di seluruh negara sedang dilaksanakan dalam tempoh 2 tahun ini. Jumlah ini dijangka akan diselaraskan dari masa ke masa disebabkan oleh faktor pelayanan langganan pelanggan. Pada masa yang sama, Kementerian dan SKNM juga sedang mengadakan sesi perancangan bersama pihak industri dan pelbagai agensi kerajaan untuk mengenal pasti lokasi berpenduduk di kawasan pendalaman untuk memantapkan kualiti dan liputan perkhidmatan menggunakan pelbagai teknologi. Terima kasih. Soalan tambahan pertama. Ya, terima kasih Tuan Menteri atas jawapan. Soalan seterusnya, dalam belanjawan 2020 ada disebutkan berkenaan Digital Malaysia melalui pelaksanaan Plan Gentian Optik dan Kesaling Hubungan Negara NFCP bagi menyediakan liputan berkelajuan tinggi dan berkualiti di seluruh negara termasuk luar bandar. Saya mohon penjelasan lanjut berkenaan plan yang dikatakan bernilai RM21.6 bilion. Apakah status terkini projek NFCP dan sejauh mana rakyat di luar bandar boleh mendapat manfaat daripada projek tersebut? Mohon penjelasan. Silakan. Okey, terima kasih untuk pengetahuannya, Berhormat. Projek NFCP ini dia ada satu projek NFCP 2 dan projek NFCP 3 yang melibatkan peruntukan yang agak besar. Dan sekarang ini di peringkat sedang dilaksanakan dan tendernya sedang dikeluarkan. Jadi untuk pengetahuan apa Yang Berhormat juga, untuk liputan luar bandar kita sekarang ini sedang mengadakan makmal infrastruktur digital negara iaitu bermula 13 Julai hingga 14 Ogos 2020 untuk menetapkan semula sasaran berkaitan
pembangunan infrastruktur digital negara. Jadi kalau benar kawasan-kawasan yang kita lihat kita dapat mengadakan apa perkhidmatan jalur lebar yang lebih baik dan teknologi yang kita cadangkan itu adalah bersesuaian dengan kawasan tersebut, maka kita akan dilaksanakan melalui projek MFCP 2 dan MFCP 3. Terima kasih.